orang sufi kata, setengah orang tak apa suka perkataan sufi, tapi tak apa, tak ada masalah. Ramai orang sufi yang salih. Orang sufi kata, man lam yazuq la yafham. Siapa yang tidak zauq, siapa yang tak rasa, dia tak faham. Cerita lawak tak berapa bagus lah kan. Orang satu hamba Allah ni 40 tahun baru menikah. Pagi dia keluar, dia duduk di tangga, orang tengok dia menangis. Orang tanya pasal apa menangis? Menyesal ke menikah? Dia kata aku menangis menyesal pasal tak menikah dulu. Jadi selama ni orang cerita orang tu nikah bagus, menikah, dia kata dia tak faham. Dia tak faham. Bila dia nikah, dia faham. Banyak benda yang kita tak boleh cerita ke orang. Kita cerita macam manis. Manis. Rasanya manis. Manis tu satu perkataan, tapi nak cerita tolong sifatkan manis, manusia tak boleh. Tolong sifatkan masam, kita tak mampu. Kita masam tu berkerut dari, belum tentu pahit pun berkerut dari. Kita kata aku tak boleh nak cerita ke hang macam mana masam, macam mana manis, melainkan hang ambil asam ni makan, ambil gula ni makan, maka tahu makna manis, tahu makna masam. Iman kepada Allah, kekhusyukan hati insan berhubung dengan Allah Jalla wa'ala. Tak dapatlah kita nak fahamkan kepada orang, melainkan dia itu sendiri menghayati makna berhubung dengan Allah. Makna agama, sehingga dia rasa sayang kepada agama, sehingga dia rasa agama ni melindungi dia. Allahumma qsim lana min khasyatika ma tahulu bainana wa baina ma'siyatik. Ya Allah, bahagi-bahagikan kepada kami ketakutan kepadamu yang akan menyebabkan kami terhalang antara kami dan maksiat kepadamu. Bila iman masuk dalam hati, bila iman itu, bila Islam itu melindungi hidup kita, banyak pertimbangan kita jadi berbeza. Perkara yang orang tengok elok, kita mungkin tengok tak elok, walaupun dulu kita tengok elok. Pasal apa Allah hantar? Kita kata sekarang saya rasa macam benda ni tak sahabat. Bukan kita berubah, bukan pelajaran kita ambil lagi satu master ke PhD, tetapi iman kita bertambah. Makna, menghayati, merasai nikmat Islam, sehingga walaupun benda tu cantik, tapi apabila ia haram, kita rasa ia sepahit-pahit perkara. Walaupun orang lain manis di lidah orang, tapi walaupun perkara itu pahit di lidah orang, tapi bila kita tahu di situlah iman, di situlah redha Allah, di situlah redha Rasulnya, kita telan dia dengan perasaan yang manis. Berjalanlah kita dalam perjalanan ini. Itu yang imam kita baca tadi. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Orang-orang yang menyatakan Rabbuna Allah, Tuhan kami Allah. Ramai orang boleh kata, tapi Quran kata thumma istaqamu, kemudian beristiqamah, tekap di atas Rabbuna Allah. Fastaqim kama umir, tetaplah kamu seperti mana yang kamu diperintahkan. Alladzina qalu innal ladzina qalu Rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikat alla takhafu wa la tahzanu. Maka malaikat turun pada mereka, kata jangan kamu takut, jangan kamu duka cita. Kita tak nampak malaikat, tapi berkat istiqamah, berkat redha Allah, berkat agama menjadi ismah. Perkara yang jika diletakkan di atas bau orang lain hancur, tetapi kita menanggungnya dengan ringan.
perkara yang jika diletak di atas bukit ia lebur, tetapi para pendakwah, para anbiya, para mujahidin menanggungnya dengan penuh amanah di sisi Allah Jalla wa'ala. Inilah iman yang menjadi asmah. Inilah iman yang melindungi makna kehidupan. Maka sesiapa yang tidak merasai nikmat ini, dia keheranan dan tidak faham. Tetapi orang mukmin tahu apa yang sedang dilaluinya. Nabi kata, Allahumma aslih li dini alladhi huwa asmatu amri. Ya Allah, baikilah agamaku, yakni pengamalanku, peganganku pada agamaku, yang mana ia merupakan pelindung kepada urusan. Wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ashi, dan baikilah duniaku yang padanya ada kehidupan. Kita minta Allah baiki. Kita hidup di dunia, kita tak mau Allah beri bebanan balak yang menyebabkan terfitnah agama kita. Sebab Quran kata, al-fitnatu asyaddu minal qatl. Fitnah lebih dahsyat daripada membunuh. Orang Melayu dia faham fitnah tu tuduh orang. Dah. Fitnah dalam Quran maksud ujian, bermaksud suatu masalah, tekanan yang menyebabkan tergugatnya agama seseorang. Sebab itu fitnah itu besar. Kita minta kita hidup dengan baik. Kita tidak merintih, menghulur tangan meminta daripada manusia lain sehingga menggadaikan agama kita. Kita harap kita tidak. Kita hidup dengan izzah, dengan kemuliaan. Ini agama kita, ini kehidupan kita. Dan berapa harilah kehidupan ini dibandingkan kehidupan di akhirat. Bila Allah tanya manusia di akhirat, kam labistum fil ardi adada sinin, berapa lama kamu duduk, berapa tahun kamu duduk di bumi. Tuan-tuan, yang mewah-mewah, yang hebat-hebat itu, orang yang tenggelam dalam nikmat itu, dia akan menyatakan, labisna yawman aw ba'da yawmin fas'alil 'adi. Kami tinggal di dalamnya satu hari atau setengah hari, tanyalah orang-orang yang membilangnya. 70 tahun hidup di dunia, ia bagaikan sekelip mata saja. Panggil ke sini, duduk, tuan tolong ceritakan pengalaman hidup. Dia pun cerita, saya dahulunya sekian, belajar tempat sekian, kemudian masuk sekolah, kemudian kerja sekian berapa tahun. Tak sampai 2 jam habis cerita dia. Dia laporkan kejadian hidup dia 60 tahun. Bila dia balik ke akhirat, Allah tanya, berapa lama duduk di dunia? Dia kata setengah sehari atau setengah hari. Hak sehari dan setengah hari ini oleh kerana banyak ujiannya, maka kita minta, wa aslih li dunyaya allati fiha ma'ash, baiki urusan dunia. Tapi hidup dunia ni tak lama, tapi yang ni kita tak tahan. Kita banyak ni yang muda-muda ramai, saya suruh sebut berapa lama lagi tuan-tuan kehidupan ini. Fastaqim kama umirt, tetap seperti mana kamu diperintah. Orang selalu tengok dunia ni, Syekh buat macam ni, Syekh dia tu kaya tu. Kalau nak kaya, kalau nak jadi menteri, ramai orang ketiba dah. Tapi manusia berfikir bagaimana dia nak hidup dalam sehari dan setengah hari ini dengan cara yang diridai oleh Allah Jalla wa'ala. Wa aslih lil akhirati allati fiha ma'ak. Yang ni hak penting. Ya Allah, tolong baiki akhirat yang mana aku balik padanya. Allah, tuan-tuan, kita balik ke akhirat. Kalau yang ni fail. Orang cerita di dunia ni hebat macam mana, jangan fail di akhirat. Tuan-tuan,
dewan ni macam Ustaz Rashid sebut tadi, kita minta supaya kita semua ni dalam hidup jadi Allah sentrik. Pusat kita Allah. Jangan pusat kita parti lah, ustaz lah, apa pendapat parti kita. Jangan. Apa pendapat ni orang kampung kita, boleh lah, tapi yang ni semua bagi duduk nombor 3, nombor 4, nombor 5. Yang pertama Allah dan Rasul. Nak ulas buat Allah dan Rasul. Setiap apa yang kita buat, jika kita harap bila kita balik ke akhirat dia elok, kita harap benda tu.